وعلى أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Yang Berusaha Tuan Haji Rahimi bin Abdul Malik, Pensyarah Kanan Jabatan Pembangunan, Pengurus Pemimpin dan Eksekutif Pendidikan Institut Aminuddin Baki, Cawangan Utara Jitra Kedah. Yang Berusaha Encik Muhammad Syukur bin Muhammad Soleh, SIC Plus Sains Sosial PPD Tumpat. Yang Berusaha Puan Nik Haslim binti Nik Sofian, SISC Plus PPD Kota Baru. Yang Berusaha Dr. Anwar bin Muhammad Yusof, Pensyarah Kanan Fakulti Teknologi Kreatif dan Warisan UMK. Penceramah kita sebelum ni sekiranya ada bersama kita. Yang Berusaha Encik Amri bin Zakaria, Penolong Pengarah HEM Jabatan Pendidikan Negeri Kelantan, juga merupakan peserta kursus NPQL dan sedang menjalani perantisan kedua di SKM2. Yang Berusaha Puan Hajah Zarina binti Haji Zakaria, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Mulun 2. Yang Berusaha Barisan Perengkanan SKM2. Yang Berusaha Guru-Guru Perengkanan Pentadbiran Sekolah-Sekolah PPD Kota Baru yang komited dan proaktif, serta Yang Dihormati Rakan-Rakan Guru Sekolah Kebangsaan Mulun 2 yang sporting. Semoga kita semua di dalam rahmat dan keberkatan ilahi. Hadirin hadirat yang dikasihi Allah, disayangi Rasulullah. Bengkel Maya Gempur Kebat dalam PAK21 diteruskan lagi pada petang ini di bawah tajuk Pentaksiran dan Penghasilan Soalan Berunsurkan Kebat dalam PAK21 melalui modul. Bagi pihak majlis, saya mengalu-alukan kebersamaan tuan-tuan dan puan-puan bagi menjayakan bengkel kita pada petang ini. Spekdem bujak. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, sebelum itu saya baca sedikit tentang jawatan atau anugerah penceramah kita pada petang ini. Diberi nama Encik Muhammad Syukur bin Muhammad Soleh. Berkhidmat di sekolah selama 19 tahun, manakala di PPD sehingga hari ini 7 tahun. Pernah menjawat jawatan Guru Cemerlang Bahasa Melayu. Sumbangan profesional beliau antaranya pembentang Presentation of Coaching and Mentoring in Education University Pattani Thailand, peserta persidangan amalan terbaik PDPC dan pertandingan inovasi mendapat anugerah emas. Hebat. Penceramah program transformasi sekolah 2025 TS25 JPN Kelantan dan juga penulis kertas kerja amalan terbaik seminar perkongsian amalan terbaik sekolah TS25 JPN Kelantan. Saya baca ni antaranya lah, banyak lagi sumbangan dan anugerah yang Encik Muhammad Syukur peralihi. Tahniah Encik Muhammad Syukur. Tanpa melengahkan masa, dengan penuh takzim, saya menjemput dan mempersilakan Yang Berusaha Encik Muhammad Syukur bin Muhammad Soleh, SISC Plus Sains Sosial PPD Tumpat, berkongsi ilmu dengan kita semua di bawah tajuk Pentaksiran dan Penghasilan Soalan Berunsurkan Kebat dalam PAK21 melalui modul. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengar ke suara saya? Dengar. Okey, terima kasih. Dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in.
Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hukudatam min lisani yaqahu qawli. Terima kasih kepada pengacara majlis Ustazah Norizan. Saya dengar suara dia pun rasa semangat. Yang berusaha Hajah Zarina binti Zakaria, guru besar Sekolah Kebangsaan Mulyun Luar selaku tuan rumah. Yang berusaha Encik Amri bin Zakaria, penolong pengarah HEM Jabatan Pendidikan Negeri Kelantan, merupakan peserta kursus MPQEL Pratisen kali kedua di SK Mulyun Luar. Yang berusaha Tuan Haji Abdul Rahimi bin Abdul Malik, pensyarah kanan Jabatan Pembangunan Pengurus Pemimpin dan Eksekutif Pendidikan IAB Cawangan Utara, Dr. Anwar, sahabat-sahabat SIC Plus PPD Kota Baru, yang dihormati Cikgu Nik Azniza binti Nik Zainu, penolong kanan pentadbiran, Cikgu Muhammad Afiza Mufti bin Muhammad Nordin, penolong kanan HEM, Cikgu Ruslan bin Majid, penolong kanan co-curriculum, penolong-penolong kanan pentadbiran sekolah-sekolah PPD Kota Baru, dan seluruh warga pendidik Sekolah Kebangsaan Mulyun II. Syukur Alhamdulillah kita dapat bersama-sama dalam majlis ilmu yang cukup bermakna, yang diatur secara terancang dan sempurna. Sungguh pun kita berada dalam kekangan untuk bersemuka. Senario ini bukan lagi satu yang baru, tetapi telah menjadi kelaziman. Jadi saya ingin ambil kesempatan sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada Cik Amri dan Hajah Zarina kerana telah mengundang saya untuk berkongsi ilmu dengan tuan-tuan, dan bukan niat untuk saya mengajar. Jadi tuan-tuan, saya hari ini adalah peserta yang keempat, sesi yang keempat. Saya rasa banyak dah sahabat saya berkongsi dengan tuan-tuan, Puan Nik Azlin dan Dr. Anwar telah berkongsi berkaitan dengan kebab dan kebab melalui ICT. Dan insyaAllah lah saya akan sampaikan, bukan niat untuk mengajar tuan-tuan, tapi untuk berkongsi aja. Okey ya, kita mulakan insyaAllah. Okey tuan-tuan, jadi hasil pembelajaran kita hari ini ialah untuk meningkatkan tahap kesedaran dan kesediaan peserta membudayakan kebab dalam PDPC, khasnya semasa pentaksiran dan pembinaan soalan. Dan KK saya pada hari ini ialah, yang pertama, tuan-tuan dapat mengaplikasikan kebab dalam pentaksiran dan penyediaan modul pembelajaran. Yang kedua, tuan-tuan dapat menghuraikan tiga kepentingan kebab semasa pembinaan soalan. Dan yang ketiga, tuan-tuan dapat mengaplikasikan tiga daripada lima item kebab dalam pembinaan soalan. Dan yang keempat ialah mengaplikasikan empat daripada enam stem soalan kebab dalam pentaksiran dan pembinaan modul pembelajaran. InsyaAllah lah. Okey tuan-tuan. Jadi, saya mulakan dengan satu slide yang menunjukkan ialah saya nak kaitkan dengan apa, Roberto Mancini dan Itali. Dia merupakan jurulatih bagi pasukan Itali semasa dalam Euro 20 Jun yang lalu, ketika Itali melawan Wales, di mana Roberto Mancini ni tuan-tuan, dia telah menukar penjaga gol Sirigu, menggantikan memasukkan Sirigu dan telah menggantikan Donnarumma, di mana minitnya ialah minit ke-89 tuan-tuan. Dalam pertandingan bola sepak dia ada 90 minit. Jadi seminit lagi nak habis. Tidak termasuk masa tambahan lah. Jadi tuan-tuan, jadi selepas pertandingan itu reporter bertanya, wartawan bertanya Roberto Mancini, kenapa memasukkan pada saat akhir? Jadi dia kata pengalaman Piala Dunia 1990 yang lalu, di mana dia telah menjadi pemain simpanan sampai perlawanan tamat. Nah, jadi dia tidak pernah pun dimasukkan dalam pasukan Itali. Jadi apa yang saya nak kaitkan di sini ialah saya ucapkan terima kasih kepada Cik Amri dan Puan Hajah Zarina kerana memberi peluang kepada saya untuk berkongsi sedikit ilmu yang ada pada saya, tuan-tuan. Nah, okay, next. Okay, tuan-tuan. Saya percaya tuan-tuan dapat melihat, dapat lihat ke cikgu? Hello, boleh bagi respon, dapat lihat ke? Cik Amri? Boleh. Okey tuan-tuan, kalau tuan-tuan tengok objek tu, tuan-tuan tengok gambar tu dia bergerak ke tak? Ah.
Nak tuan-tuan nampak bergerak ke tak gambar tu? Hajah Zarina nampak bergerak ke? Hajah? Tak nampak bergerak. Tak bergerak. Tak nampak bergerak gambar tu. Okey, tak apa. Cik Amri nampak ke? Nampak bergerak ke tak? Nampak dia besar kecil, besar kecil ni. Okey. Kita tengok satu lagi gambar. Okey, cuba cikgu perhati betul-betul. Cikgu nampak ada pergerakan tak? Tak ada. Okey, gambar yang ketiga kita tengok. Ada gerak? Ada. Okey. Ini atas sekali. Okey, terima kasih. Okey, sebenarnya cikgu saya ucapkan terima kasihlah sebab mana-mana kebanyakan bila saya buat sesi dia akan kata cik syukur banyak gerak-gerak cik syukur gerak dengan laju. Sebenarnya ketiga-tiga gambar itu menunjukkan stresnya kita petani. Kalau dia tidak bergerak bermakna tuan-tuan berada dalam kesedihan yang begitu hebat. Mana tuan-tuan tak jenera tidur nak mengikuti bengkel kita petani. Tapi kalau dia bergerak maksudnya ada sedikit stres. Tapi kalau dia gerak dengan laju bermakna itu bahayalah sikit. Maksudnya tuan-tuan berada dalam keadaan stres. Jadi insyaAllah tuan-tuan kita tak payah stres. Hanya saya akan sedikit saja berkongsi dengan tuan-tuan pada hari ini dah. Okey, next. Okey, kalau kita perhatikan gambar di depan itu ialah ada satu bulatan kecil di dalam bulatan besar. Okey, cuba sekarang tuan-tuan bayangkan apakah perkara-perkara lain yang tuan-tuan dapat bayangkan berdasarkan objek tersebut. Okey. Jadi tuan-tuan boleh tulis di chat tu ataupun nak beritahu pada saya pun tak apa. Contohnya saya kata Cik Syukur saya melihat gambar tayar. Okey. Donat. Yes, donat. Bagus. Okey. Ada lagi tak? Topi. Okey, topi. Okey. Roda. Roda. Tayar roda. Okey. Gelung. Gelung. Okey. Gelung. Ada lagi? Topi. Okey. Bereh. Tak apalah. Dah. Okey. Huruf. Huruf O. Okey. Terima kasih cikgu dah. Cikgu, kalau cikgu tengok saya beralih ke tepi tu sebab saya guna dua device lah. Saya guna satu PC, satu laptop dah. Jadi itulah saya gerak lah dah. Okey. Pinggan. Terima kasih cikgu. Okey. Ini adalah tafsiran yang berbeza-beza. Okey dah. Jadi kefahaman berbeza-beza. Tetapi tuan-tuan, berkaitan dengan kebab ni kita tak si pemahaman kita berbeza-beza. Dah, biarlah kita sepakat sekata maksudnya kefahaman kita mestilah sama. Dah. Jadi kalau sebelum ni Puan Nik kata 6 topi pemikiran ni kita tak boleh kata 7 topi. Tak boleh. Dah. Kalau peta pemikiran tu ada peta bulatan, buih berganda dan sebagainya, jangan pula kita masuk peta-peta lain. Jadi itu menunjukkan bahawa kita nak kefahaman kita biar jelas. Dan insyaAllah setelah tuan-tuan melalui 4 siri ini sedikit sebanyak memberi ilmu kepada tuan-tuan. Okey tuan-tuan, next ialah di mana kita bukanlah manusia yang sangat sempurna. Oleh sebab itu, berilah orang lain ruang untuk menjadi mata telinga kita lah. Sehingga kita menghisafi kekurangan diri yang selama ini tidak pernah terlihat oleh pandangan mata kasar kita sendiri. Okey? Jadi, jadi kita perlu berlapan dada lah tuan-tuan lah. Perlu berlapan dada dalam semua aspek. Nah, okey. Seterusnya ialah, okey. Ini ada satu gambar. Okey, apa yang tuan dapat melihat pada gambar ini? Okey, tuan-tuan boleh tulis atau nak bagi respon pun boleh.
Okey, cuba perhatikan betul-betul. Baby, okey. Hebat cikgu kita ni, Cikgu Nur Syah. Baby, okey. Okey. Lauk, maaf tu. Ada lauk? Lauk. Baby, okey. Pokok, okey. Tak apa, terima kasih cikgu dah. Jadi tuan-tuan, berdasarkan gambar yang saya paparkan ni, ya, 95% peserta yang saya tunjukkan tidak dapat melihat baby itu. Dah? Bayi itu. Dia tidak dapat melihat. Dah? Jadi cuba, tapi tak salah juga sebab mungkin tuan-tuan tengok secara dia panggil apa? Secara tersurat. Dah? Jadi dalam kehidupan kita tuan-tuan, kita perlu melihat apa yang tersurat dan apa yang tersirat. Dan apa yang tersirat itu adalah kita kena melihat dengan mata hati lah. Dah? Okey. Satu lagi gambar tuan-tuan. Ialah gambar seorang. Okey. Apa yang menarik tentang gambar ini? Ha? Gambar ini menunjukkan seorang joki sedang menunggang kuda. Dah? Tapi kalau kanak-kanak yang darjah 2, darjah 3, dia akan tengok itulah. Dia kata joki menunggang kuda. Tapi kalau kita perhatikan betul-betul, di mana joki itu adalah orang kurang upaya dah. Kalau kita tengok, dia tidak ada kaki. Jadi sebab itulah orang biasa dia melihat itu suatu yang biasa-biasa saja. Tapi orang yang luar biasa dia melihat gambar ini merupakan satu anugerah Allah kepada hambanya. Jadi kadang-kadang kita kata buat apa kita perlu belajar kebak dan sebagainya. Jadi kita perlu apa melihat dengan cara yang luar biasa dah. Okey. Kalau kita perhatikan tuan, generasi apakah anda? Adakah kita kenal kita ni generasi X ke Y ke Z ke atau Gen A? Okey. Dalam satu buku dia telah membahagikan berdasarkan demografi penduduk kepada beberapa kelompok. Okey, kalau kita perhatikan kalau saya berada di generasi X. Nah, X maksudnya lahir pada tahun 1972. Okey, generasi Y, generasi Z dan Gen A yang lahir pada 2010 hingga 2014. Okey, untuk makluman rakan-rakan, anak-anak kita yang sekarang ni umur 3 ataupun 2 tahun ini, mereka dikenali sebagai generasi alfa. Okey. Tuan-tuan nak kenal generasi alfa ni mudah saja, di mana kalau kita bawa mereka ini pergi ke pameran buku tuan-tuan, dia akan ambil buku tu dan dia akan orang panggil apa? Akan gosok seperti menggunakan handphone. Jadi dia beranggapan buku di tangan dia tu sebagai handphone. Itu adalah generasi alfa. Dah. Anak-anak kita sekarang ni lah yang 2-3 tahun. Dah. Mereka adalah generasi alfa dah. Okey. Jadi tuan-tuan, bayangkanlah kita akan berhadapan dengan generasi sebegini dah. Jadi kalau kita tidak ada pertambahan ilmu, barangkali agak sukar untuk kita menyesuaikan diri. Jadi termasuk diri saya tuan-tuan, saya masih belajar dan belajar. Hari ini pun mula-mula tadi saya telefon PKN sebab saya dapat tahu dia merupakan salah seorang pakar IT lah. Jadi terima kasih lah, beliau banyak membantu saya tadi. Okey tuan-tuan, seterusnya sekarang ni tuan-tuan, kita berada dalam dunia VUCA. Okey, barangkali tuan-tuan bertanya apa itu VUCA. Okey. Dan barangkali juga ada kalangan kita ni kali pertama dengar VUCA. Dan adakah VUCA ini racun ataupun madu? Adakah racun ataupun madu? Dan barangkali juga apa perkaitan VUCA ini dengan dunia pendidikan kita? Dah. Jadi orang kata selamat datang ke dunia VUCA dah. Okey. Kalau kita terjemahkan makna dia, V yang pertama tu ialah volatility, iaitu peningkatan drastik. Peningkatan drastik ni tuan-tuan di mana menunjukkan kuasa viral.
apa yang berlaku di mana-mana akan diviralkan dengan begitu cepat sekali. Sebab itu kita perlu berhati-hati. Dan yang kedua, ialah uncertainty. Okey. Bermaksudnya ialah ketidakpastian. Okey. Kadang-kadang keputusan yang kita buat pagi petang boleh berubah. Nah, apa yang kita maknanya kepastian. Nah, jadi kita kena bersedia dengan situasi yang ini. Dan yang C ialah complexity, iaitu kerumitan. Okey, tuan-tuan. Kadang-kadang kita berhadapan untuk membuat satu keputusan itu dalam keadaan kerumitan. Contohnya kita nak menyediakan modul, modul tu nak beri kepada pelajar bagaimana, dah agak-agak kerumitan lah. Dan akhir sekali ialah ambiguity, iaitu kesamaran. Dah okey. Jadi tuan-tuan, WUKA ini suatu yang dia boleh dilawan dengan WUKA juga. Contohnya volatility, peningkatan drastik, kita kena lawan dia dengan WC. Kita mesti ada WC. Dah. Jadi WUKA kena lawan WUKA. Insya-Allah lain kali saya akan kongsi lah apa yang selain daripada WC tu, apa lagi UCA. Dah, itu ialah dunia WUKA, tuan-tuan. Dan seterusnya ialah sekadar perkongsian, tabiat orang berjaya, dia mahukan yang orang lain pun turut berjaya, merebut peluang. Dah, sentiasa memaafkan orang lain, selalu bercakap mengenai idea, sentiasa bersyukur, dah tentukan sasaran, hargai orang lain. Itu adalah tabiat orang berjaya dan tabiat orang yang gagal sebaliknya, tuan-tuan. Dah. Jadi kalau kita perhatikan, kalau kita tengok semakin hari situasi sekarang ni, maksudnya kita tak ada masa dah untuk kita buat perkara-perkara yang tidak baik dah. Kita tak ada peluang dah. Okey, sebab itulah kita terus berusaha dan terus berusaha. Okey, manusia yang hebat ialah mempunyai minda yang hebat dan menjadikan perubahan sebagai peluang. Dah? Dan bukannya ancaman. Okey. Jadi orang kata problem and opportunity. Maksudnya di mana ada masalah, di situ ada peluang sebenarnya bagi kita dah. Okey. Yalah tuan-tuan, saya pun terima kasih banyaklah kepada pentadbir guru besar dan PKP sekolah-sekolah kita, kerana tugas tuan-tuan ni agak mencabar. Dan apa yang kita boleh memberi analogi ialah SLT termasuk PKP ni, dia seumpama berada di dalam roller coaster. Dah, SLT ni seumpama berada dalam roller coaster, maka dia bergerak daripada atas bawah kiri ke kanan. Itu SLT. Dan MLT pula tuan-tuan, dia seumpama sandwich. Sandwich ni kerana dia berada di tengah-tengah di antara SLT dengan guru. Itulah analogi yang kalau dalam TS25 saya pernah berkongsi lah dengan rakan-rakan pengetua dan guru besar. Okey tuan-tuan, sebenarnya di sekolah kita ni ada 4 jenis guru. Dah. Dan barangkali tuan-tuan sudah tahu dan lebih mengetahuilah. Okey. Jadi tuan-tuan, kita tengok kita bagikan paksi, mampu tidak mampu, sanggup tidak sanggup. Dah. Okey, dia terbahagi kepada 4 kuadran. Kuadran yang pertama tuan-tuan, dia mampu tetapi tidak sanggup. Nih, kuadran yang pertama ni. Okey. Jadi tuan-tuan, sebagai SLT ataupun MLT, kita kena pastilah guru kita. Jadi kuadran yang pertama ni, yang pertamanya ialah kita perlu sharing, kongsi dengan mereka. Yang kedua ialah kita less talk, kurangkan bercakap. Dan yang ketiga tuan-tuan ialah kita buat keputusan bersama. Dah, kita buat keputusan bersama. Ini kumpulan yang pertama. Kuadran yang kedua ialah dia tidak sanggup dan dia tidak mampu, tuan-tuan. Okey? Dia tidak sanggup dan tidak mampu. Tak sanggup dan tidak mampu. Kapo kita kena bagi? Pertama sekali, kita kena bagi arahan kepada dia. Dah? Yang kedua ialah kita yang buat keputusan. Dah?
Okey, dan kuadran yang ketiga ialah cikgu tu dia sanggup tapi tidak mampu. Dia sanggup tapi tidak mampu dah. Okey, apa dia? Di sinilah perlu kepada ilmu coaching dan keputusan siapa dia buat? Agak-agak siapa dia buat cikgu keputusan? Okey, keputusannya ialah dia yang buat. Sebab kita sebagai coach, keputusannya ialah coach kita buat keputusan. Dan yang ke kuadran yang keempat ni, guru kita dia mampu dan dia sanggup. Okey, bila dia mampu dan dia sanggup, apakah yang perlu kita bagi kepada mereka? Agak-agak apa dia cikgu? Boleh bagi respon cikgu? Guru kita mampu dan dia sanggup. Adakah? PKP, SK Mulung, apakah pengisian kepada guru kita yang dia mampu dan sanggup? Sokongan. Sokongan. Okey, terima kasih. PKK kita? Kita tengok guru kita ni kuadran yang keempat. Dia mampu, dia sanggup. Galakkan dia. Galakkan dah. Okey, betul dah cikgu cakap. Tapi hal lebih tepat lagi ialah kita perlu memberi amanah. Dah. Cikgu royak dia, dia akan buat. Dah. Jadi keputusannya dia yang buat keputusan dah. Kita yang buat keputusan. Jadi sebenarnya tuan-tuan, ini adalah supaya bila kita tahu kemampuan guru-guru kita, maka kita mudah nak meletakkan posisi mana guru kita ini. Nah, okey, itu sekadar perkongsian. Okey tuan-tuan. Jadi saya percaya sepanjang 3 sesi dah yang tuan-tuan lalu, kita telah didedahkan oleh dengan ITing, 6 topi pemikiran, teknik penyoalan dan pembelajaran interaktif KEBAK melalui ICT lah. Jadi hari ni saya nak tambah sikit saja lagi tuan-tuan, ialah bagaimana kita menggunakan item untuk kita membuat soalan KEBAK menggunakan modul dah. Sikit aja tuan-tuan lah. Okey, seterusnya ialah tuan-tuan perkongsian dengan saya. Ini adalah kolokium pendidikan peringkat kebangsaan tahun 2018 dengan mantan pengarah kita Haji Zahari. Okey tuan-tuan, di mana saya telah membawa satu kerangka konsep growth oriented development. Okey tuan-tuan, kerangka ini saya garapkan okey, asasnya ialah menggunakan model Watam. Model Watam ni tuan-tuan ialah model yang dipropokan oleh IAB dan dia daripada IAB lah. Okey, tujuannya ialah connecting the dot lah. Okey, PDC menarik, menyeronokkan dan mencapai objektif pembelajaran. Okey, kerangka ini menggabungkan 4 konsep asas dalam proses PDC bermakna. Jadi SKPNG2, 3-part lesson, standard pembelajaran PAK21 dan gabungan pembelajaran cooperative learning, KEBAK dan ITing. Okey, tuan, lepas ni tuan-tuan tengok kerangka dah. Jadi kebetulan tuan-tuan, pada tahun 2021 dalam 3 minggu lepas, okey, PPD di seluruh Kelantan ini telah diberi penarafan PKPPD untuk kerja buat tahun lepas tuan-tuan, di mana alhamdulillah PPD Tumpat juga telah berjaya mendapat PPD 5 bintang. Okey, di mana 3 amalan perkongsian terbaik itu diambil didapati daripada PPD. Satunya bimbingan HANG, yang kedua OPPN dan SPEC, dan yang ketiga itu ialah inovasi pengajaran dan pembelajaran melalui kerangka konsep growth oriented development ataupun saya kenali sebagai GOD. Okey, cuba kita tengok sikit aja dah. Okey, ini adalah kerangka. Kerangka ini kita berkongsi dengan rakan-rakan guru kita di PPD Tumpak bermula daripada 2018 dan kita buat penambahbaikan dah. Okey, tuan-tuan tengok di mana dia ada pemula, dia ada aktiviti utama dan dia ada penutup dah. Jadi kalau kita tengok di sini ialah di mananya KEBAK-nya, di mana ITing, di ICT ialah di aktiviti utama. Dah. Okey, ni adalah aktiviti utama yang tuan-tuan perlu terapkan. Okey. Dan saya telah menggabungkan SKPNG2 4.1, 4.2
4.3, 4.4 dan 4.5. Dah. 4.5 merah ni tuan-tuan, dia berada di tengah-tengah. Sebab apa? Sebab kadang-kadang di awal di induksi set pun kita telah bertanya pelajar kita, murid kita dah. Dan kalau kita ditengok 4K1N ni ialah PAK21. Komunikasi kolaboratif dan kreatif dan penerapan nilai. Bukan saja kita nak 4.0 murid belajar aktif, tapi kita nak satu lagi ialah murid kita ni berpaksikan GOD. Dah? Jadi ini adalah kerangka. Jadi kalau tuan-tuan tengok di mana kita nak letak kebaknya di sini ialah di ruangan aktiviti utama. Ini sekiranya kita dapat bersemuka lah, bersemuka dah, ataupun secara PDP art pun boleh juga dah. Okey. Itu adalah perkongsian dah. Okey. Dan sedikit tuan-tuan, 2017 tuan-tuan, 2017 saya telah diarahkan oleh PPD Tumpat dengan arwah SIP Encik Muhammad Othman, di mana pada ketika itu PPD Tumpat telah memilih dua buah sekolah untuk kebak, iaitu SK Sri Wakaf Baru, sekolah SBT, sekolah berprestasi tinggi, dan SMK Falahiyah, sekolah kluster kecemerlangan. Di mana saya dan arwah Cik Mat telah pergi ke dua-dua buah sekolah ini untuk kita membimbing bagaimana pelaksanaan kebak dalam pengurusan sekolah. Okey, dan kita berkongsi, alhamdulillah tuan, akhirnya sekolah Sri Wakaf Baru telah mendapat taraf cemerlang untuk kebak dah. Okey. Okey. Jadi tuan-tuan, seterusnya ialah persoalan berkaitan dengan kebak dah. Okey, pertama sekali mungkin apa itu kebak? Okey. Kenapa perlu kebak? Mengapa kebak itu penting? Dan yang keempat tu yang cukup popular. Bila kita tanya pelajar kita soalan kebak, dia kata soalan susah. Dah. Okey, apakah asas pelaksanaan kebak? Apakah perkaitan kebak dengan sistem pendidikan sekarang? Adakah wujud kebak dalam PDP di bilik darjah? Dah. Bagaimana melaksanakan kebak di dalam bilik darjah dan apakah yang dikatakan murid kebak, guru kebak dan bilik darjah kebak? Seterusnya bagaimana mewujudkan persekitaran kebak? Okey, inilah persoalan-persoalan yang lazimnya dikongsi dengan dengan kami lah, dah berkaitan dengan kebak ini. Okey, jadi kenapa perlu? Kenapa perlu kebak? Sebenarnya Puan Ni Aslin sudah menyentuh dah bab ni dah. Tapi sebagai refresh sajalah. Okey, kenapa perlu kebak? Pertamanya, murid berpengetahuan tetapi tidak dapat mengaplikasikan pengetahuan mereka. Okey, ini amat sukarlah. Dah. Okey, kalau tuan-tuan tengok soalan yang saya bagi contoh nanti, bila soalan perlu kepada aplikasi, agak sukarlah murid kita untuk menjawab. Dah. Dapatan UNESCO menunjukkan guru mengajar untuk peperiksaan. Okey, exam oriented. Tapi sekarang ni tidak berlaku dah. Dah. Kita ada PBD dan sebagainya. Okey, dapatan kajian keperluan menunjukkan kemahiran berfikir arah tinggi dalam kalangan guru dan murid Malaysia amat rendah lagi dah. Seterusnya ialah mengapa hoax itu penting menghasilkan modal insan yang cerdas, kreatif dan inovatif bagi memenuhi cabaran abad ke-21 agar negara mampu bersaing di persada dunia. Okey, dah. Itulah antara tujuan dah. Saya tambah sikit lagi, iaitu dengan kebak juga guru tidak lagi perlu meramal soalan dan topik yang akan diuji dah, dan melaksanakan latih tubi bagi mengingati kandungan pelajaran. Okey, jadi kita murid tidak perlu lagi latih tubi untuk mengingati kandungan dah, dan murid juga akan dilatih untuk berfikir secara kritis dan mengaplikasikan pengetahuan dalam situasi yang berbeza. Okey. Seterusnya tuan-tuan, okey. Di sini tuan-tuan, apabila kita melihat PPPM ni, okey, 2013 dan 2025 dah. Kalau orang bertanya kita lah, okey. Apakah yang dimasukkan dengan kemenjadian murid? Okey. Apa yang cikgu boleh memberi makna, apakah maksud kemenjadian murid? Boleh cikgu? Cikgu, boleh?
bagi respons, okey? Apa makna kemenjadian murid? PKP boleh ke? Oh, kita PKP ya. Boleh ke? Apa makna kemenjadian murid? Murid ni dia dapat menggunakan pembelajaran yang dipelajari itu untuk kehidupan seharian dia, untuk kehidupan realiti dia. Okey. Dan dia dapat menggunakan semua apa yang bahan yang dipelajari. Okey. Jadi apa yang belajar dia terjemahkan dalam kehidupan seharian mereka dah. Okey, terima kasih cikgu. Okey, kita minta pandangan Ketua Panitia Bahasa Melayu SMK Mulum, SK Mulum. Ada tak KP Bahasa Melayu kita? Hajah Zarina, KP kita ada kah? Hello. Puan GB solat sekejap. KP ada ke? Itu acara kita. KP Bahasa Melayu SK Mulu. Cikgu Zul ada tak? Tak apa, tak apa, tak apa. Okey cikgu dah. Okey, betul dah PKP sebut tadi berkaitan dengan kemenjadian murid. Jadi kita tambah lagi kemenjadian murid ini biasanya kita kaitkan dengan 6 aspirasi murid dalam PPPM tu. Dah? Iaitu murid kita berpengetahuan, kemahiran berfikir, kemahiran memimpin, kemahiran dwi bahasa, etika dan kerohanian dan identiti nasional. Dah? Bila orang tanya apa dia kemenjadian murid, kita kaitkan dengan 6 aspirasi murid tadi lah. Okey, seterusnya tuan-tuan, cikgu-cikgu, di mana aspirasi PPPM ini untuk menghasilkan murid yang bukan saja boleh berhadapan dengan cabaran masa hadapan, tetapi juga boleh membentuk masa hadapan berdasarkan acuan kita sendiri. Okey, inilah antara tujuan-tujuan kita apa melaksanakan KEBAK dah. Yang kedua, boleh mengisi pasaran kerja di masa hadapan. Okey. Tetapi juga berupaya mencipta pekerjaan di masa hadapan. Dah? Okey, seterusnya boleh menggunakan dan menguasai teknologi di masa kini dan masa hadapan. Tetapi juga berupaya mencipta teknologi yang bakal digunakan sepenuhnya oleh warga dunia. Okey. Seterusnya tuan-tuan ialah ke arah mewujudkan budaya KEBAK. Okey. Dari segi aspek kurikulum, di mana elemen KEBAK dalam kurikulum. Okey. Yang keduanya ialah pedagogi. Pedagogi KEBAK yang yang efektif dalam bilik darjah. Okey. Contohnya penggunaan alat berfikir yang telah tuan-tuan pelajari, peta iting, grafik, jadual peta minda dan teknik penyoalan arah tinggi lah. Okey, seterusnya ialah pentaksiran. Okey. Bagaimana kita perlukan tingkatkan peratus dan kualiti soalan pentaksiran dan menyediakan manual pembinaan item KEBAK. Okey. Seterusnya co-curriculum. Jadi dalam aspek co-curriculum juga perlu menunjukkan ciri-ciri KEBAK. Contohnya ialah apabila kita melaksanakan kolaboratif. Kalau kita dapat bersemuka lah. Dah? Boleh diterjemahkan dalam co-curriculum. Dan sokongan komuniti swasta, bina upaya. Okey. Ini semua ialah untuk mewujudkan budaya KEBAK. Di sekolah kita lah. Okey. Seterusnya tuan-tuan ialah bagaimana KEBAK dikaitkan dengan PAK 21. Okey. Di mana mengikut acuan kita, PAK 21 ini ialah 4K1N. Bermula dengan komunikasi, kreativiti, kolaboratif, pemikiran kritis dan nilai murni dan etika. Okey, yang hebatnya PAK 21 di tempat kita, di negara kita ialah bagaimana kita memasukkan nilai murni itu merupakan salah satu standard asas PAK 21. Okey, komunikasi tuan-tuan, kita tengok komunikasi dari segi apa? Pertama ialah guru dengan murid. Okey,
Yang kedua, murid dengan murid, murid dengan guru, dan yang keempat ialah murid dengan bahan. Okey, murid dengan bahan ni kenapa juga merupakan salah satu elemen komunikasi ialah contohnya ialah bagi mata pelajaran seni lukis, okey, pendidikan seni, di mana kadang-kadang tu bila kita minta pelajar kita menyediakan seni, tapi kita tidak sebagai guru kita tidak check, kita tidak bagi markah. Jadi komunikasi murid dengan bahan juga merupakan salah satu elemen dalam komunikasi lah. Okey. Dan yang keduanya ialah kolaboratif. Okey, kolaboratif juga kerjasama dalam kumpulan. Itu juga mesti diterjemahkan dalam PDPC cikgu, dan unsur-unsur inilah menunjukkan berlakunya kebak dah. Okey. Dan yang ketiga ialah nilai murni dah. Nilai murni dan etika. Okey. Kalau mereka ada komunikasi, ada kreativiti, kolaboratif dan kritik, tetapi pelajar kita tidak mempunyai nilai murni dan etika, maka dia menjadi masalah lah dalam kepada pelajar kita. Jadi mana mungkin kita dapat melahirkan kemenjadian murid. Nah, okey. Cuma di sini tuan-tuan, saya nak kongsi sikit ialah kolaboratif ni. Kadang-kadang ialah penggunaan kolaboratif, sahabat-sahabat kita suka menggunakan perkataan kolaborasi. Okey. Sedangkan makna kolaborasi ialah subahat ataupun kerjasama dengan musuh atau orang jahat, subahat dalam perbuatan jenayah. Jadi kita berhati-hatilah. Jadi kita perlu berhati-hati dengan penggunaan perkataan kolaborasi. Jadi yang tepatnya ialah tuan-tuan ialah kolaboratif. Okey. Seterusnya, okey. Ini ialah berkaitan dengan item kepak. Okey. Inilah salah satu elemen dalam usaha kita nak menghasilkan modul dah. Okey, modul. Okey, kita kena tahu dia apa dia item kepak ini. Okey, yang pertamanya ialah stimulus. Kita bermulakan dengan stimulus. Okey. Stimulus tuan-tuan, sebab itu tuan-tuan tengok. Okey. Belajar lebih baik buat kerja tanpa bantuan. Okey. Okey, terima kasih terima kasih Cikgu Suzila. Okey tuan-tuan, berkaitan dengan stimulus. Kalau tuan-tuan tengok saya punya intro tadi, saya banyak menggunakan bahan rangsangan, gambar-gambar. Itu adalah stimulus dah. Okey, salah satu item kebat ni ialah stimulus. Okey. Bahan rangsangan. Saya rasa Puan Nik pun hari tu sudah sentuh dah bahan rangsangan. Jadi bahan rangsangan ni tuan-tuan, dia boleh jadi gambar, dan gambar tu pula mungkin boleh jadi gambar tunggal ataupun gambar bersiri. Okey, dia boleh juga jadi satu pernyataan. Satu pernyataan, dan juga barangkali boleh juga jadi lirik lagu. Lirik lagu, video, itu juga dikatakan stimulus dah. Okey, jadi tujuan apa? Tujuannya ialah menggunakan stimulus secara ekstensif untuk menjana kemahiran inferen dan penakulan kritik. Dah. Jadi itulah dimasukkan dengan stimulus, maksudnya bahan rangsangan. Yang kedua ialah pelbagai tahap arah pemikiran. Okey. Mempelbagaikan kata tugas. Okey, kita akan tengok lepas ni kalau arah pengetahuan, kata tugas dia macam mana. Untuk mentaksir pelbagai arah pemikiran dalam domain kognitif. Okey. Jadi kita telah, Puan Nik telah sebut hari itu 6 arah pemikiran lah. Okey. Kemudian seterusnya ialah bentuk bukan lazim. Menggunakan situasi baru di luar bilik rajah menggalakkan murid berfikir lebih mendalam dan bukan sekadar mengingat semula. Dah? Okey, kita tidak mahu lagi pelajar-pelajar kita mengingat semula dah. Dia perlu berfikir. Seterusnya, okey, situasi sebenar dalam kehidupan harian. Okey, kita perlu kaitkan dengan situasi sebenar dalam kehidupan untuk mencabar murid menyelesaikan sesuatu masalah kehidupan sebenar dengan menggunakan pembelajaran daripada pelbagai disiplin ilmu. Okey. Dan akhir sekali ialah item kebat juga dia tidak berulang dah. Item dia tidak berulang. Okey, item berbeza setiap tahun menggunakan bahan yang melangkaui buku teks, buku kerja dan buku latihan. Okey. Jadi tuan-tuan, ini merupakan 5 ciri item kebat.
Jadi sekurang-kurangnya bila kita nak membina modul tuan-tuan, kita perlu ada bahan rangsangan. Dah? Dan kita perlu arah, pelbagai arah pemikiran. Dah? Kalau Puan Nik dulu dia kata sebelum kebak tu dia kebak. Kemahiran berfikir arah rendah. Dah? Okey. Dan kadang-kadang tuan-tuan, kita boleh melihat sebagai pengawal kualiti, kita boleh cek penulisan RPH guru-guru kita. Kita boleh tengok dah cara dia menulis objektif pembelajaran tu. Adakah dia kebak ataupun kemahiran berfikir arah rendah? Dah? Okey. Seterusnya tuan-tuan ialah apabila kita membina modul, membuat soalan tuan-tuan, bagi pembina-pembina soalan, mereka sudah tahu ni, sudah mahir ni. Ini dinamakan 9 point system, di mana dia perlu akur, tepat dan sesuai. Tiga perkara dah. Akur, tepat dan sesuai. Apa dia akur? Dia kena akur kepada kurikulum, dia kena akur kepada peluang, okay, dan akur kepada spesifikasi. Nah, okey. Jadi maksudnya sebelum kita buat soalan tu, kita kena tengok di SKP, bukan kata kita main hentam saja, dah. Okey, tepat, tempat konstrak, tepat tajuk dan jelas. Jadi soalan-soalan kita walaupun kita tulis dalam modul, bukan bermakna soalan kita susah, itu dianggap kebat, tidak dah. Okey. Jadi kadang-kadang soalan tu nampak mudah, senang tapi sukar untuk dijawab dah. Okey, yang kedua, yang ketiga ialah sesuai. Sesuai dari segi kesukaran, sesuai penting dan sesuai adil. Jadi kita kena adil lah. Kalau pelajar tu, murid itu murid tahun 3, kena tahap tahun 3. Okey, 9 point system ni merupakan salah satu penilaian item lah. Okey, seterusnya tuan-tuan, kita tengok. Okey, hari tu Puan Nik dah sentuh dah benda ni. Okey, berdasarkan belum, kita ada 6 pemikiran, okey, di mana 4 yang ke atas tu mengaplikasi, menganalisis, menilai dan mereka cipta tu merupakan kebak lah. Dah. Okey. Menganalisis ni saya pernah bertanya seorang pemeriksa kita lah. Apa dia yang dimaksudkan dengan menganalisis ni cikgu? Dia kata menganalisis ni maksudnya dia kata kalau kita katalah saya pergi ke kampung Cikgu Syukur, saya akan tanya Cikgu Syukur, mana nasi khabu sedap? Jadi Syukur kata, Cikgu Syukur kata, oh nasi khabu sedap tu di kedai Mek Limo. Apa sedap? Sebab dia guna ulai dia macam-macam. Oh nasi dia, dia guna daun dan sebagainya lah. Ya, jadi maksudnya kita boleh cerita sampai tu. Itu dan yang dinamakan menganalisis dah. Okey. Jadi 4 ke atas tu disebut sebagai kebak lah. Dah. Mengaplikasi, mencerakinkan, menganalisis, membuat pertimbangan dan menghasilkan idea. Dah. Mereka cipta tu adalah yang paling tinggilah dalam kebak. Dah. Okey tuan-tuan. Okey, ini sama. Okey, kita tengok step soalan dah. Step soalan ni kalau kita tengok yang pertamanya ialah mengetahui. Okey. Di mana dia kebak, kemahiran berfikir arah rendah. Kata kerjanya ialah mentakrif, menyusun, melabel, menyenaraikan. Dah. Dan seterusnya lah. Sehinggalah menjelaskan. Okey, kata kerja, proses. Okey, stem dia biasanya apa, siapa, di mana, yang mana satu. Okey, lepas ni kita tengok soalan dia, tuan-tuan dah. Okey, pentaksiran kita boleh jalankan sama ada kita buat kuis ataupun memberi definisi, fakta. Dah. Okey, ini adalah tahap pemikiran mengetahui. Yang keduanya ialah memahami. Dah. Memahami ni yang menterjemahkan bahan atau idea daripada satu bentuk ke bentuk yang lain. Okey, mentaksir bahan atau idea menganggar dan terima sehadapan lah. Okey, kata kerja ialah mengubah, menganggar, memberi contoh, mengukur, menyukat, menukar
Dan soalan dia contohnya, apakah yang dimaksudkan dengan, okey, faktor yang manakah? Okey, berikan contoh. Ha, ini ialah yang dimaksudkan dengan memahami tadi. Dah? Okey. Seterusnya tuan-tuan, insyaAllah lah saya akan kongsi slide ini dengan rakan-rakan. Mengaplikasi tuan-tuan. Okey, kata kerjanya ialah, sebelum tu mengaplikasi ialah menggunakan bahan, idea, strategi, konsep, prinsip, teori dalam dalam situasi yang baru. Dah? Okey, kata kerjanya ialah menghitung, mengira, merekod, menunjukkan cara, mengubah suai, menjana idea. Okey. Stand soalan, question, bolehkah anda berikan contoh lain? Adakah ini berlaku? Dah? Apakah faktor yang anda ubah? Okey. Ini adalah contoh-contoh stand yang boleh dikemukakan. Okey. Pentaksirannya adalah temu buah, okey, dalam simulasi, ukiran dan sebagainya lah. Okey. Kita pergi makin tinggi, menganalisis. Mengasingkan maklumat kepada komponen, pun sama dah. Komponennya untuk memahami dan membuat perhubungan antara komponen. Okey, kata kerjanya ialah mencerakinkan, memilih, mencirikan. Okey. Jadi kalau kita mulakan dengan kata kerja, kita gunakan kata kerja ini, ini menunjukkan araf kognitif kita menganalisis. Okey. Contohnya, apakah fungsi? Apakah pendapat anda? Okey. Apakah andaian anda? Okey. Nah. Seterusnya ialah menilai. Menilai semakin tinggi tuan-tuan dah. Mewajarkan keputusan atau tindakan yang telah diambil ataupun menilai idea bahan berdasarkan kaedah ceritera. Okey, kata kerjanya ialah mentaksir, mengkritik. Okey. Contoh soalan, apakah salah anggapan yang mana satu lebih baik? Okey. Dan pentaksiran sama ada dalam bentuk bahas, panel, laporan dan cadangan. Okey, seterusnya yang paling tinggi ialah merekod cipta dah. Menggabungkan idea, komponen dengan menggunakan pemikiran yang kreatif untuk menghasilkan idea yang baru. Okey, jadi kata kerjanya proses menggabungkan, merancang, meringkaskan, merangka, mereka bentuk. Okey, antara soalannya ialah bolehkah anda mereka bentuk, apa kata jika anda, okey. Ini adalah stand-stand soalan yang lazim digunakan dah. Okey tuan-tuan, cuba kita tengok contoh soalan yang dikemukakan dah. Perlunya keseimbangan antara soalan rutin dan bukan rutin. Dah. Okey. Rutin dan bukan rutin. Penekanan kepada soalan bukan rutin penting bagi membentuk modal insan yang berfikrah, merealisasikan hasrat negara untuk mencapai 1/3 teratas dalam tim dan bisa. Okey. Kita tengok dah contoh soalan matematik ni. Okey. Ahmad membeli sekotak susu dengan harga RM155 dan sebungkus biskut dengan harga RM70. Berapakah jumlah wang yang dibayar oleh Ahmad? Ini biasa dah. Rutin ni maksudnya kelaziman biasa. Tapi bila kita memasukkan elemen kebak, okey. Pertama, kalau tuan-tuan tengok, cikgu-cikgu tengok, soalan dia tu agak panjang sikit. Dah. Dan dia perlu kepada berfikir saja dah. Bukan kata selapis, mungkin dua lapis dah. Okey, seterusnya kita tengok bahasa Melayu dah. Okey, Ali dan Ahmad. Nampak seorang tua sedang berdiri di tepi jalan. Okey. Orang tua itu hendak melintas jalan tetapi tidak berbuat demikian kerana rasa takut dan kereta terlalu banyak. Ahmad terus melintas jalan sendirian. Ali membantu orang tua itu melintas jalan. Okey, tuan-tuan tengok dah. Siapa yang nampak orang tua di tepi jalan? Burik kita boleh jawab lagi. Apakah yang hendak dibuat oleh orang tua itu? Okey, siapakah yang dibantu oleh Ali? Okey, ini adalah soalan-soalan rutin. Tapi bila kita masuk soalan bukan rutin, soalan-soalan yang menggunakan elemen kebak. Okey, tuan-tuan tengok. Mengapa orang tua itu tidak melintas jalan? Okey, murid kita terpaksa berfikir. Dah? Apakah yang akan terjadi sekiranya Ali tidak membantu orang tua itu? Okey. Dah? Apakah pendapat anda tentang tindakan Ahmad dan Ali? Bandingkan watak Ahmad dengan watak Ali. Okey. Kita tengok semakin
tinggi soalan tu. Dan bagaimana orang tua itu boleh melintas jalan sekiranya tiada ahli? Okey. Jadi tuan-tuan, kita tengok soalan-soalan kebat ni memerlukan kepada perancangan, tuan-tuan. Ha? Bermula dengan kata kerja lagi. Ha? Kata tanya. Ha? Itulah yang menunjukkan elemen-elemen kebat dalam yang kita menghasilkan. Dah? Okey. Jadi tuan-tuan, seterusnya dalam sains, okey. Pun samalah, dah. Apakah yang akan berlaku sekiranya semua tikus diracun oleh petani? Okey, tuan-tuan tengoklah. Insya-Allah saya akan bagilah. Soalan sains. Okey, satu lagi soalan bahasa Melayu. Okey tuan-tuan. Jadi saya rasa hampir satu jam dah saya duduk bercakap. Jadi saya mahu respon daripada tuan-tuan pula. Dah? Bolehkah? Ada setakat ni kita dah belajar bagaimana kita melihat item kebat, kemudian tahap-tahap pemikiran. Ada soalan kah setakat ni? Bolehkah cikgu? Macam mana moderator kita, pengacara kita? Kita buka soalan dulu. Boleh. Boleh. Ada nak bertanya kah? Adakah sahabat-sahabat PKP, rakan-rakan cikgu? Ingat, bila kita nak bina soalan tuan-tuan, kita ada perlu ada stimulus. Stimulus pula sekurang-kurangnya gambar ke, pernyataan ke, video ke, lagu ke, okey. Dan bukan bentuk yang biasa. Kita perlu melihat tahap pemikiran sama ada menganalisi, merekap cipta, okey. Mudah-mudah ya cikgu. Bolehkah? Boleh. Boleh dah. Okey, kita pergi sikit lagi cikgu dah. Okey, contoh soalan item kebat bahasa Melayu satu lagi ialah tema kesihatan penjagaan gigi dah. Okey, kita tengok soalan dia. Okey. Okey, bila kita nak bina soalan, kita tahu konstrak dia. Konstrak mana? Sama ada pengetahuan ke? Konstrak paling tinggi yang mana cikgu? Mereka cipta dah. Okey, arah kesukaran, arah rendah. Stimulus dia petikan. Ha, okey. Ni adalah stimulus dia petikanlah. Petikan. Okey. Jenis evidence fakta pensekoran analitik. Okey. Betul-betul salah-salah dah. Okey. Gigi yang bersih dan sihat memerlukan penjagaan yang rapi. Pilih padanan yang sesuai digunakan ketika menggosok gigi. Okey, ni aras pengetahuan cikgu. Dah. Aras pengetahuan ah. Okey. Jadi kedua kita pergi ke kefahaman. Dah. Adakah kita menguji murid kita berdasarkan teks tadi? Kemudian kita bina soalan tuan-tuan. Katalah kita nak arah ke kefahaman. Okey, soalan dia Amir sering mengadu sakit gigi kepada ibunya. Mengapa Amir mengalami situasi tersebut? Okey. Dalam bahasa mudah cikgu, kita kata arah pengetahuan, konstrak pengetahuan dan kefahaman ni jawapan dia ada dalam petikan tu. Dah? Ada dalam petikan tu. Okey, kita terus pergi kepada yang lebih tinggi sikit ialah aplikasi. Okey. Di mana bahan rangsangannya ialah gambar. Dah? Gambar brokoli, keju, telur, yogurt, daging dan susu. Okey, soalan dia tengok. Ha? Arah kesukaran, arah tinggi, stimulus gambar, fakta analitik. Dah. Kalsium merupakan nutrium yang penting dalam pembentukan gigi yang sehat dan kuat. Pilih empat jenis makanan yang mengandungi kalsium. Okey. Tengok. Dah. Okey. Seterusnya soalan aplikasi. Soalan menganalisis. Menganalisis dah. Okey. Tengok cikgu, ini adalah stimulus bahan rangsangan. Okey. Beri pandangan anda tentang gambar di sebelah. Apakah kesan jika kita tidak menjaga
sifatnya dengan baik. Okey, jadi menganalisis aras tinggi, gambar dan persekoran analitik. Okey. Dan akhir sekali ialah mereka cipta. Menilai dulu dah. Okey. Menilai tahun 4 ni, tahun 4 dah, arah tinggi, stimulus gambar. Next ya, menghadapi kesukaran menikmati makanan dengan sempurna. Nyatakan sebabnya dan berikan alasan anda. Cadangkan cara next ya dapat mengatasi masalah. Okey. Jadi cikgu, kalau kita tengoklah, okey, kalau kita betul-betul melaksanakan kebab ini, maka kita tengok bila kita nak buat satu-satu soalan pun kita kata yalah agak sukarlah. Tapi itulah, kalau cikgu, guru-guru kita dapat mengetahui apakah konstrak yang nak dinilai, arah kesukaran dan stimulus yang mana dia nak guna, itu pun saya rasa satu kelebihan dah. Okey, tapi kalau mereka boleh melihat lagi lebih jauh, lebih hebat lagi lah. Okey. Ini adalah menilai dah, menilai. Dan soalan seterusnya, soalan yang terakhir, mereka cipta. Okey. Di mana paling tingginya ialah andaikan anda seorang usahawan, syarikat anda dipertanggungjawabkan untuk menginovasikan reka bentuk Bruce Gigi berjenama syarikat anda. Okey. Lukiskan reka bentuk Bruce Gigi tersebut. Berikan justifikasi anda. Dah? Okey. Jadi bila mereka cipta ni adalah tahap arah yang paling tinggilah. Dah? Okey. Terima kasih cikgu. Seterusnya cikgu, kita tengok jadi kesimpulan cikgu. Bila ingat sekali lagi dah, ini adalah stimulus. Okey. Kemudian konstrak mana? Dah? Dalam kita membuat modul ni, kalau level dia tahun 1, tahun 2 pun sama jugalah. Arah pengetahuan kau. Okey, kita tahu konstrak mana kita nak nilai budak kita tu. Kemudian stimulus mana kita nak guna. Okey, jenis evidence ni fakta ke, berita ke, ataupun lain lah. Jadi saya tengok hal penting di sini ialah konstrak, arah kesukaran dan stimulus dan jenis evidence. Dah? Okey. Dan pengetahuan, kefahaman, aplikasi, menganalisis, menilai dan mereka cipta. Okey. Okey, kita tengok satu lagi subjek sejarah cikgu dah. Sejarah. Okey. Kita tengok tendek kandungan pengertian sejarah dan kemahiran sejarah dah. Okey, contohnya soalan mengingat. Okey, mudah saja. Apakah itu sejarah? Apa sumber sejarah? Okey. Dah. Yang kedua, soalan yang memahami, konstrak memahami. Apakah bahan tinggalan sejarah yang terdapat dalam muzium? Okey. Seterusnya ialah soalan mengaplikasi. Soalan mengaplikasi. Okey. Bagaimana anda menggambarkan sesuatu peristiwa sejarah berdasarkan garis masa? Okey, aplikasi. Soalan yang menganalisis, mengapa sumber sejarah, mengapa sumber penting dalam mengkaji sejarah. Okey. Soalan menilai, apakah kepentingan belajar sejarah. Soalan mencipta dah, apakah langkah-langkah yang boleh dicadangkan untuk memelihara warisan bangsa. Okey cikgu. Jadi saya rasa saya sudah kongsi dengan cikgu apakah item kebab konstrak tadi, bentuk-bentuk soalan. Okey, kita cuba buat sikit je dah latihan. Okey, cikgu lihat ini adalah jalur gemilan dah, jalur gemilan. Okey, cuba cikgu banner soalan. Soalan yang kita kata soalan berbentuk aras pengetahuan dulu. Okey. Cikgu taik, katalah cikgu taik soalan, cikgu pun tulis SK Mulun 2 contoh. Okey, cikgu bina satu soalan berdasarkan jalur gemilan ini. Arasnya ialah aras pengetahuan. Konstrak dia pengetahuan. Dah. Okey, saya bagi masa cikgu. Cikgu boleh taik. Okey.
Apakah okey, apakah nama bendera Malaysia cikgu? Tulis nama sekolah cikgu. SK apa? Cikgu Norida. Comel dah tu. Apakah nama bendera Malaysia? Tanda soal kena ada. Okey. SK Bangun. SK Bangun. Okey, terima kasih cikgu. Okey. Satu sekolah baru kita ni. Seterusnya ada lagi? Apakah warna yang terdapat? Apakah warna yang terdapat dalam bendera Malaysia? SK Mulun 2, apakah warna? Okey, pengetahuan lah. Apakah warna yang terdapat dalam bendera Malaysia? Okey, comel cikgu, SK Mulun. Tanya. Berapakah warna yang ada pada bendera Malaysia? SK Pendek. Okey. Okey, pengetahuan. Okey. Maksud warna merah. Cikgu, apakah maksud warna merah yang terdapat dalam jalur gemilan? Agak suka dah tu. Apakah maksud warna merah yang terdapat dalam jalur gemilan? Okey, cikgu. Terima kasih, cukup dah. Saya rasa cukup dah. Kita pergi yang kedua ialah soalan kefahaman kita. Apakah kita terus soalan aplikasi, cikgu? Soalan kebak kita, cikgu buat satu soalan aplikasi. Okey, soalan aplikasi dah. Okey, soalan aplikasi. Contoh saya bagi di depan tu cikgu dah. Soalan aplikasi dah. Okay. Menggunakan bahaya idea, prinsip teori dalam satu. Tak ada lagi soalan aplikasi ni. Okey, kalau kita tengok kata kerja dia menghitung, mengira, merekod, menunjukkan, mengubah suai. Okey, contoh soalan, bolehkah anda beri? Adakah ini berlaku? Apakah faktor yang anda akan ubah? Okey, soalan aplikasi cikgu. Adakah? Tak ada lagi ni. Saya masih menunggu soalan aplikasi contoh. Okey, beres ego. Boleh? Okey. Cikgu Rahimi, tak apa. Boleh tak bagi saya soalan aplikasi? Okey. Apakah yang akan berlaku jika kereta tidak dipasang cermin CC? Penting dalam pembentukan aplikasi. Okey, cikgu. Cikgu Isma Hafizah dah. SKGT. Okey. Apakah yang akan berlaku jika kereta tidak dipasang cermin CC? Sebenarnya kita nak okey dah cikgu, cuma saya nak lebih kepada jalur gemilan tadi. Dah. Fokus kita kepada stimulus kita ialah bahan rangsangan kita tadi ialah jalur gemilan. Tapi tak apa cikgu, tahniah cikgu dah. Apakah yang akan kamu lakukan sekiranya bendera dipijak oleh adik kamu? Okey. Apakah yang akan berlaku akan kamu lakukan sekiranya bendera
bendera dipijak oleh adik kamu. Okey? Boleh? Okey. Okey, seterusnya sahabat-sahabat PKP dan rakan-rakan peserta dah, kita terus pergi soalan menganalisis. Bolehkah anda senaraikan maksud setiap warna jalur gemilang? Okey, cikgu. Barah. Okey. Okey, cikgu. Kita seterusnya ialah soalan menganalisis, cikgu. Konstrak dia menganalisis. Okey. Contoh di sini ialah beri pandangan anda tentang gambar di sebelah. Apakah kesan jika tidak jika kita tidak menjaganya dengan baik? Okey. Saya rasa soalan Hajah Zarina tadi lebih kepada soalan menganalisis. Okey. Jadi, okey, tuan-tuan, sekarang ni kita sedang membuat soalan konstrak analisis. Menganalisis. Okey. Gambar stimulu kita masih lagi jalur gemilang. Jalur gemilang tadi. Wow. Analisis. Yes. Kai Ruza. Cikgu sekolah mana cikgu Kai ni? Tahniah cikgu dah. Bagaimana jalur gemilang dapat meningkatkan jati diri seorang pelajar? SK pendek. Oh. Aktif SK pendek ni. Okey. Okey. Bagaimanakah jalur gemilang dapat meningkatkan jati diri seorang pelajar? Okey. Tahniah cikgu. Okey. Ada lagi kah? Beri pandangan anda sekiranya generasi muda tidak memahami sejarah jalur gemilang. SK Mulun 2. Beri pandangan anda sekiranya generasi muda tidak memahami sejarah jalur gemilang. Okey. Okey. Menganalisis mengapa sumber penting. Okey. Kesan ya, beri pandangan. Okey, melibatkan kesan. Okey, tahniah cikgu dah. Okey, SKB Kranji. Apakah kesannya kepada kita jika kita tidak menghormati jalur gemilang? Okey. Okey. Okey, cikgu. Terima kasih tahniah dah memberi menulis tu. Okey, sekarang ni menilai cikgu. Menilai, konstrak kita menilai. Stimulu masih lagi jalur gemilang. Okey. Okey. Contohnya ialah Nek Siah menghadapi kesukaran menikmati makanan dengan sempurna. Nyatakan sebabnya dan berikan alasan anda. Cadangkan cara Nek Siah dapat mengatasi masalahnya. Okey. Beri pandangan sekian jalan semua yang tidak memahami sejarah jalan. Okey. Okey, boleh kah? Boleh cikgu? Konstrak menilai. Okey. Menilai. Okey, cikgu. Seterusnya soalan terakhir ialah mereka cipta. Okey. Andaikan anda seorang usahawan, syarikat anda dipertanggungjawabkan untuk menginovasikan reka bentuk brus gigi penjenama syarikat anda. Lukiskan reka bentuk brus gigi tersebut, berikan justifikasi rekaan anda. Okey. Boleh kau pok kita buat ni? Soalan untuk mereka cipta tapi masih menggunakan stimulus jalur gemilang.
Okey. Boleh ke? Ada cikgu nak cuba ke? Okey. Okey, saya rasa tak apalah. Dah. Terima kasih. Betul-betul ni payah juga nak mikir juga dah. Okey. Jadi kesimpulannya kita boleh sekurang-kurangnya cikgu dapat dalam membina modul nanti sama ada tahap 1 ataupun tahap 2. Pertama sekali kita perlukan kepada stimulus. Dah. Yang kedua perlu konstruk mana kita nak sama ada arah pengetahuan, arah mengingat, dah. Sehinggalah arah merekap cipta. Dah. Seterusnya ialah soalan-soalan kita ni arah saat kita nak guna tu, adakah arah tinggi ataupun arah rendah, dah. Okey. Okey, cikgu. Jadi seterusnya ialah jadi KK saya yang seterusnya ialah perubahan pada murid lah, dah. Setelah kita mengetahui bagaimana elemen-elemen item kebat dan kita telah menterjemahkan dan kita menyediakan soalan-soalan tu tuan-tuan, yang perubahan pada muridnya yang pertamanya ialah okey, Cikgu Nurizam binti Muhammad Nur, dah. Jalur gemilan mempunyai makna yang tersurat. Makna yang tersurat dan tersirat nyatakan makna yang ada di bendera kita dan beri cadangan untuk kita mudah memahaminya. SK Mulun 2, Cikgu Noriza ni acara kita tak diri. Okey, tahniah Cikgu, tahniah dah. Okey, jadi terima kasih banyaklah. Okey, terima kasih banyak. Okey tuan-tuan, kita punya apakah dia punya kesannya apabila soalan-soalan kebat disediakan? Yang pertamanya ialah meningkatkan kemahiran berfikir. Tapi tuan-tuan ingatlah, bila kalaulah kita bersemuka, pengalaman saya lah, pengalaman saya bila kita pergi tengok cikgu mengajar dalam kelas, okey, kadang-kadang kita tengok kesian cikgu kita ni bila dia soal, seperti yang Puan Nik cakap lah, kita mengharap murid kita dapat menjawab dengan cepat. Lebih-lebih lagi bila ada orang di dalam kelas lah, ada pegawai memantau dan sebagainya. Jadi kita harap murid kita dapat menjawab dengan cepat dan pantas. Sedangkan kita kena beri peluang kepada pelajar kita dah. Yang kedua ialah meningkatkan keyakinan. Keyakinan. Okey. Pernah saya tengok seorang cikgu saya mengajar bahasa Melayu tuan 3-4 tahun lepas ni. Bagaimana nak menyelamatkan rumah daripada dimasukkan pencuri. Jadi pelajar kita masa tu pelajar tahun 3 dah. Dia mengemukakan kita buat, kadang-kadang dia lontai idea ni secara spontan lah. Dia kata cikgu kita buat apa kalau kita grey lah, macam grey lah. Dah. Jadi kita tak sangka murid kita dapat memberi idea sebegitulah. Dah. Okey, yang ketiganya bermotivasi. Okey. Dengan soalan-soalan yang mereka cipta, barangkali ada pelajar kita dapat membuat satu rekaan yang luar biasa pada kita. Dah. Okey. Kemudian juga menunjukkan minat terhadap pelajaran. Kalau ada yang suka bertanya, okey, meningkatkan kerjasama berpasukan. Okey, kalau kita boleh bersemuka nanti insya-Allah barangkali dia akan dengan adanya kolaboratif dalam kumpulan akan lebih menarik lagi lah. Lepas tu akan meningkatkan kefahaman murid. Okey. Biasanya soalan-soalan yang kita buat bila kita menggunakan kebat ini, biasanya pelajar kita akan buat rujukan. Okey, dia bertanya guru dan bertanya rakan-rakan ataupun ibu bapa dah. Seronok dan tidak merasa tertekan, meningkatkan interaksi antara guru dengan murid dan murid dengan murid. Okey, tadilah murid-murid guru, guru-murid, murid-murid dan murid bahan. Nah.
dan meningkatkan daya imajinasi, berfikir di luar kotak. Antara perubahan insya-Allah lah apabila kita melaksanakan kebat nanti dah dalam modul kita nanti. Okey. Seterusnya ialah murid dapat mengimplementasikan kebat akan menjadikan PDP dalam kelas bertambah menarik. Okey, termasuklah dalam PDPR, bermotivasi untuk belajar, meneroka dan menjadikan murid lebih produktif dan berdaya saing. Murid bebas untuk membanding, membeza, mengenal pasti sebab akibat mengikut pendapat dan pandangan sendiri. Ini apabila kita guna peta acting dan sebagainya. Dan meningkatkan keupayaan kebolehan sedia ada murid. Okey, itu dari segi murid. Kemudian guru dah. Menungku guru ialah meningkatkan tahap kecekapan bagi membina item kebak. Okey, dapat memberikan yang terbaik kepada murid dalam pengajaran. Dapat menangani pelbagai cabaran yang mungkin timbul dalam proses PDP. Dan inovasi dapat ditingkatkan dalam proses PDP. Akhir sekali negara, insyaAllah, tinggi ni tahap pendidikan negara kita terus meningkat jika elemen kebat diutamakan. Aspirasi pendidikan negara dapat dicapai, melahirkan pelajar seperti yang digariskan dalam falsafah pendidikan negara dan dapat meningkatkan kedudukan negara dalam tim dan PISA. Okey tuan-tuan, saya rasa sedikit sebanyak tuan-tuan dapatlah berkongsi dengan saya hari ini. Okey. Okey. Jadi seterusnya ialah ni tak ada. Okey. Okey. Okay, tuan-tuan, cikgu-cikgu, jadi saya percayalah. Okey. Dalam mencapai dalam cikgu dapat menguasai dan cikgu sebarkan kepada guru-guru di sekolah, dikatakan 4K diperlukan untuk menjayakan perjumpaan dan perkongsian kita pada petang ini. Dah, insya-Allah. K yang pertamanya tuan-tuan ialah kesediaan kita. Kesediaan kita. Kesediaan dengan persediaan dia suatu yang berbeza. Dah. Kesediaan ni dia melibatkan dalaman kita. Sahabat-sahabat cikgu, kesediaan dia tidak boleh retorik. Dah. Kalau persediaan dia boleh, barangkali dia boleh retorik. Okey, dah. Kesediaan ni dia melibatkan dalaman kita. Dah. Jadi sejauh mana kesediaan kita untuk kita menterjemahkan, mengaplikasikan ilmu-ilmu yang telah kita pelajari dalam 4 sesi ini. Dah. Okey, ini adalah kesediaan. K yang pertama ialah kesediaan. Yang kedua ialah kesedaran kita. Dah. Bahawasanya mana-mana siri pun saya percaya start daripada Puan Nik sampailah Dr. Anwar kemari, bahawasanya kebat ini sangat penting. Bermakna kepada pelajar-pelajar kita. Dah. Ialah kesedaran kita. Dah. Yang ketiganya ialah kesungguhan. Okey. Sebab tu cikgu, saya tak sempat tunjuk bagaimana saya dengan cikgu Nik Ahmad Izzat, di mana kami telah dipanggil untuk banner soalan untuk tahun 6 Bahasa Melayu. Okey. Dan soalan kami itu, saya bergabung dengan Negeri Pahang, di mana soalan kami itu telah dipilih, diangkat untuk menjadi soalan contoh. Okey. Di mana tajuk kitanya ialah lingkaran Pasifik, mengenai masa tu berlaku gempa bumi. Okey dah. Jadi kalau cikgu tengok tadi, kita nak buat soalan pertama tadi, kita kena tahu konstrukt mana, stimulus mana kita nak guna. Jadi kalau cikgu betul-betul buat ikut yang saya kongsikan tadi, barangkali dia akan memberi impak cikgu dah. Kebat ini akan tercapai. Dah. Okey, kesungguhan kita. Dan K yang terakhir ialah keikhlasan kita, tuan-tuan. Jadi insya-Allah dengan adanya keikhlasan kita untuk kita sebarkan kebat ini, kalau sebelum ni yang Puan Nik beritahu dalam konteks secara lisan, dan saya pula kongsi ini secara pelaksanaan dalam modul,
akan memberi impak lah. Ha, jadi insyaAllah perjumpaan kita pada hari ini, dengan adanya Pak K ini, insyaAllah kita dapat merealisasikan KEPAK dalam PDPC. Ha? Okey, tuan-tuan, saya percaya tuan-tuan pernah tengok. Okey, pernah tengok. Ini dinamakan pokok Chinese bamboo tree ataupun buluh Cina. Okey, pokok ini tuan-tuan, dia ambil masa 5 tahun untuk tumbuh. Antara tahun 1, tahun pertama hingga tahun 4 tu dia tidak nampak apa-apa pertumbuhan. Dia sebenarnya ada video ni tuan-tuan. Dah, dia ada video. Pada tahun kelima tu barulah kita tengok pokok ni mula tumbuh di atas tanah, dan dalam masa 6 minggu saja dia membesar dan tinggi mencecah 80 kaki. Tinggi je itu. Okey. Tetapi jika dulunya dia tidak disiram, tidak dibaja dan tidak dijaga, pokok buluh itu pasti mati. Dah. Begitulah juga dengan anak murid kita dah. Okey, berupama seperti manusia yang memerlukan kesabaran dan mencapai impian dan matlamat dah. Jadi, kita perlu bersabarlah cikgu dah. Walaupun kita nampak agak suka duk apa? Enam topi pemikiran pun duk gili hak merah tu masuk gapo, hak itu tu maknanya gapo. Okey. Ada okey, kita nak kaitkan dengan PDPC dalam kelas. Okey, jadi kita ambil masa cikgu, kita ambil masa dah. Dah insya-Allah. Seterusnya rumusan ataupun cabarannya, pertama meningkatkan kualiti pendidikan agar lebih relevan dengan masa cabaran masa kini dan abad 21. Jadi seperti yang saya beritahu kepada sahabat-sahabat cikgu, kita masih dalam proses belajar cikgu dah. Sebab tu kadang-kadang ada rakan kita beritahu, eh Google Meet ini tidak jijok lah. Tidak jijok mana, tapi kita tak boleh guna rakyat tu dah. Dia telah menjadi satu kelaziman. Okey, jangan lupa kongsi slide. Okey, insyaAllah cikgu. Slide yang saya buat tu 91. Dah? 91 cikgu ambil lah mana cikgu rasa sesuai cikgu guna pakai dah. Okey, yang ketiganya ialah yang kedua, guru memainkan peranan penting bagi mengupayakan KEPAK dalam PDP yang berkesan. Yes, betul. Dan yang ketiga, kesediaan guru dan pelajar untuk aplikasikan kemahiran berfikir dalam situasi yang sebenar dalam kehidupan mereka. Okey, kadang-kadang murid kita apa dia belajar dan dia nak terjemah dalam kehidupan sebenar tu, dia macam tak belagak dah. Jadi peranan kita lah. Okey, sekali ialah pemberdayaan KEPAK dalam pengurusan sekolah mesti diterjemahkan. InsyaAllah cikgu dah, sekiranya apa yang pentingnya dalam kelas tu mempengaruhi KEPAK. Nah, okey. Jadi sedikit sebanyak ini ialah seminar KEPAK problem solving ya, dengan bersama Zahari ya, Encik Zahari daripada Universiti Melaya yang saya pergi. Okey. Seterusnya ini ialah lawatan lawatan saya dan SIC Negeri Kelantan ke Shanghai, China. Okey. Di mana middle school ni merupakan sekolah yang terbaik ketika itu dari segi apa? Terbaiklah. Barack Obama pun pernah sampai ke sekolah ni dah. Jadi alhamdulillah kami dapat ke sana dan melihat bagaimana apa yang berlaku di dalam kelas dan sebagainya. Okey, seterusnya ialah ni pada 2018 saya pergi kami pergi ke Singapura dan kita melihat kita pergi melawat ke satu library saja. Cuma library ini cukup hebat tuan-tuan. Dah. Dia seperti one stop center, ada stadium bola dan sebagainya. Dah. Okey. Ini semasa di Universiti Fatani dah. Okey. Jadi sebelum saya suruh kepada Cik Amri atau pengacara kita, okey. Okey, saya percaya tuan-tuan, ini adalah rumusan terakhirlah. Nah. Kempur KEPAK kita telah berakhir hari ini. Nah. Insya-Allah 27 hari ini, dan saya mohon maaflah, saya bukanlah yang terbaik, tapi saya telah cuba buat yang terbaik. Dan dalam grup kita ni ada GB, ada PKP, SIC, guru. Okey, daripada ramai yang kepada yang satu ni pasti agak sukarlah sikit dah. Okey. Okey. Jadi, pertambahan ilmu telah berlaku. Okey.
pertambahan ilmu telah berlaku, insyaAllah. Okey, ilmu apa? Iaitu ilmu kebat lah. Dah sedikit banyak saya percaya ada berlaku pertambahan ilmu di kalangan kita dah. Okey, seterusnya ialah mungkin kita menghadapi pelbagai. Kita mungkin menghadapi pelbagai masalah. Dah, dalam kita nak merealisasikan, tapi kita kena anggap itu adalah sebagai cabaran. Seterusnya ialah dan juga kita mungkin menghadapi kesukaran dalam kita nak menyebarluaskan kebat ini. Tapi kita mesti sentiasa bersiap-siagalah, dah. Bersiap-siaga. Seterusnya ialah kita perlu berkongsi. Yang penting tuan-tuan, kita perlu berkongsi dengan rakan-rakan, sahabat-sahabat kita, dah. Seterusnya ialah mengatasi halangan, insya-Allah. Lepas tu kita perlu waspada dan cermatlah. Ini kita kena kaitkan dengan wukar tadi dah. Seterusnya ialah berhati-hati, okey. Terutama dalam situasi sekarang, semua orang ada masalah, dah. Seterusnya ialah bukan masa untuk kita main-main lagi lah, dah. Dan bersedia menghadapi cabaran. Dalam masa yang sama kita perlu gembira dan ketawa, menerokai, mencari kawan yang baru, okey. Yang paling penting sentiasa bersedia untuk membuat perubahan lah, insyaAllah. Dan kita boleh pergi jauh, sangat jauh, okey. Jangan lupa gembira dan relax, dan jangan sesekali kita lupa mengasihi orang-orang yang kita sayangi. Okey. Jadi saya rasa itu sajalah perkongsian dengan rakan-rakan guru. Jadi kalau cikgu ada pertanyaan, kita buka soalan. Jadi itu sajalah saya minta maaf banyak. Itu saja yang saya mampu berkongsi dengan sahabat-sahabat guru SK Mulum dan rakan-rakan pentadbir PBD Kota Baru. Untuk itu saya serahkan kembali kepada juruacara Ustazah Nuriza. Menarik tengok gambar kucing dengan tulisan dia. Okey, baik. Majlis merakamkan jutaan terima kasih jazakallahu khaira kepada yang berusaha Encik Muhammad Syukur bin Muhammad Soleh di atas penerangan, penjelasan, pencerahan terang dan nyata. Santai je, terang, tenang kita mendengar yang telah disampaikan sebentar tadi. Semoga kita mendapat manfaat untuk kita sama-sama praktikkan, aplikasikan di dalam pengajaran dan pembelajaran kita sebagai seorang pendidik. Terima kasih dan halal yang Encik Muhammad Syukur untuk kami guna di dalam pengajaran dan pembelajaran kami. Okay. Alhamdulillah. Okay. Hadirin hadirat yang dihormati, saya jemput Encik Amri bin Zakaria untuk sepatah dua kata dalam majlis penutup hari ini. Dipersilakan. Okay, terima kasih kepada pengacara majlis yang hebat pada petang ini, Puan Ustazah Nurizan. Yang berusaha Puan Hajah Zarina binti Zakaria, Guru Besar SK Mulung 2, yang merupakan mentor saya di Perantisan 2 ini. Pada saat penerkanan di SK Mulung 2, yang berusaha sahabat saya Encik Muhammad Syukur bin Muhammad Saleh di SIC Plus daripada PBB Tumpat. Ya, kalau nak kira tu guru saya, masa Tumpat dulu saya banyak berguru dengan beliau sebenarnya. Dengan berbab banyak perkara lah dalam pengurusan majlis ni, dan berbagai lagi lah dalam aspek bahasa Melayu, yang merupakan guru cemerlang dan sekarang ni memang terus cemerlang. Dan semua barisan sahabat merokanan pentadbiran, semua sekolah-sekolah dalam PBD Kota Baru dan semua guru SK Mulung 2. Alhamdulillah, saya panjatkan kesyukuran yang tidak terhingga kepada Allah SWT kerana selama 4 hari empat siri bengkel kita gempur kebat dalam PAK 21 dapat dilaksanakan, yang mana dengan kerjasama PBD Kota Baru, yang mana tuan rumahnya ialah SK Mulung 2 lah, tempat perantisan saya.
Dan juga maafkan saya terlupa tadi pada Puan Nik Haslin SIC Plus Kota Baru yang telah banyak membantu saya dalam menguruskan dan memberi idea-idea dalam pembikinan program ini. Saya amat-amat hargai segala kerjasama tuan-tuan dan puan-puan, khususnya daripada semua penerkanan pentadbiran dalam PBD Kota Baru ini yang telah begitu memberikan kerjasama yang begitu hebat dalam menjayakan program. Kalau nak kira, memang ini adalah program kalau hak untuk peribadinya, untuk saya sebenarnya menjayakan perhatian saya. Tapi di sebalik perhatian itulah, saya memikirkan, saya melihat tajuk ini setelah berbincang dengan Puan Guru Besar, Puan Hajah Zarina yang sudah begitu banyak berpengalaman, dan seorang guru besar yang hebat memberi idea kepada saya untuk memilih Gempur Kebat ini untuk dijadikan sebagai satu perkongsian ilmu untuk kita suburkan kembali ataupun perkasakan yang memang setelah kita guna pakai selama ini demi kemajuan murid kita, cuma kita kata nak membugarkan kebat ini. Alhamdulillah, sedikit perkongsian selama 4 hari ini walaupun ianya mungkin tidak memberi kesan yang kita kata jangka lebih 100%, tapi apapun seperti kata Encik Mak Syukur tadilah, tak dapat 10, dapat 11 pun tak apa. Tak dapat 11, dapat 20 pun lagi okey. Yang pentingnya kita dapat ilmu itu tadi. InsyaAllah apabila kita sudah dapat ilmu, saya rasa satu kepuasan dalam diri kita dan apapun yang yang menjadi matlamat utama kita adalah kemenjadian anak-anak kita, anak-anak murid kita yang merupakan permata yang cukup berharga buat kita, yang Allah Ta'ala berikan amanah dan hadiah untuk kita jaga dan pupuk mereka menjadi insan yang sempurna nanti. Jadi saya bukan nak cerita nak mengajar tuan-tuan dan puan-puan yang sebegitu hebat mengalahkan saya. Saya baru belajar dalam bidang ini. Cuma apa yang kita harapkan, mudah-mudahan bengkel ini menjadi kata suatu perkara yang boleh menjadi pemangkin ke arah kecemerlangan di sekolah kita masing-masing. Dan saya amat-amat hargai jasa tuan-tuan dan puan-puan, para sahabat semua, guru-guru hebat yang saya ramai juga yang saya kenal dan saya tak kenal. Apapun, tuan-tuan dan puan-puan cukup hebat di hati saya. Saya hargai jasa tuan-tuan dan puan-puan. Doakan kita semua sama sekali dapat kata terus melaksanakan tugas dengan penuh dedikasi. Sekali lagi saya mohon kemaafan andainya selama 4 hari kita berbengkel ini ada kelemahan di pihak saya yang menguruskan. InsyaAllah mudah-mudahan Allah SWT terus memberi keberkatan kepada kita. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih kepada semua penceramah, ya, Puan Nik Haslin, Nik Sufian. Selama 2 hari berbengkel sebelum tu saya banyak berurusan dengan beliau. Sekarang ni terus membantu saya, Dr. Anwar dari UMK, dan hari ini sahabat saya daripada PBD Tumpat. Dan lagi jutaan yang tidak terhingga yang cukup-cukup, saya amat terharu atas kerjasama daripada SK Mulung 2. Warga SK Mulung 2 cukup-cukup hebat, khususnya daripada pengurusan pentadbiran yang diterjui oleh Puan Hajah Zarina Zakaria yang telah membantu saya untuk kata menyelesaikan banyak perkara dan memberi ilmu kepada saya. Inilah mentor yang hebat yang Allah Ta'ala berikan kepada saya. Alhamdulillah. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Saya mohon maaf jumpa anda selepas ini di mungkin di majlis-majlis lainnya. Puan Nik kat Langir tu, terima kasih banyak. Saya amat hargainya. Okey, PBD Kota Baru hebat. Terima kasih. Okey. Sekian, saya serahkan kembali kepada pengerusi majlis. Terima kasih. Terima kasih Encik Amri. Sedihlah pula kita. Sebab dengan ucapan yang penuh perhargaan kepada kami SK Mulung 2, alhamdulillah. Selesai sudah bengkel maya Gempur Kebat dalam PAK 21 hari ini. Semoga kita semua dapat memanfaatkan ilmu yang diperolehi dalam bengkel maya Gempur Kebat dalam PAK 21 sebanyak 4 bengkel dalam tempoh 2 minggu. Terima kasih semua. Jazakumullahu khairan. Patung sikit. Jus mangga dalam gelas, makan roti dengan keju, menu petang ni. Niatlah mengajar dengan ikhlas, hanya Allah lillahi ta'ala yang dituju.
Beras putih dalam guni, panjang ekor ikan pari. Menu malam ni. Jadilah guru yang berani, tunjukkan bakat potensi diri. Saya sudahi dengan doa. Ya Allah, adkhilnal firdausa bighairil hisab. Ya Allah, masukkanlah kami semua ni dalam syurga firdaus tanpa hisab. Saya Ustazah Norizan mohon maaf sekiranya ada tersalah bicara sepanjang mengendalikan majlis ilmu pada petang ini. Kita sudahi dengan tasbih kafarah dan surah Al-Aus. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Astaghfirullah azimi wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Alhamdulillah. Terima kasih Kak. Okey, beres-beres, cikgu syukur. Okey, beres-beres.